Suruh papa dari papan, papa hancur, papa patah, pada makan dia papan dia patah. Jangan. Macam tu kot. Janganlah puji-puji. Okey, Lisi. Satu, dua, tiga. Hai, assalamualaikum. Welcome back to my YouTube channel. So, kepada siapa yang dah tengok video-video YouTube akhirnya, jangan lupa like, subscribe, comment, turn on notification ting, ting. Itu saja. Okay, so hari ni Akidus nak buat video apa? Akidus pun tak tahu. Tapi Akidus nak buat video something special hari ni. Akidus nak buat video. Sekejap, sekejap, aku tak nampak. Hari ni Akidus nak buat video. Teka. Teka penutup YouTuber. Hari ni Akidus akan buat video something special tu dengan pam. Nama? Nama Mamekal. Itu sajalah. Itu saja. Ha? Cik Mak, jangan lupa subscribe. Jangan lupa subscribe. Okey, so hari ni saya dan Haikal Rahman saja. Fatina Imi tak ada sebab sekarang dah pukul berapa? Sekarang dah pukul 10.56. 10.56. So Fatina Imi tak ada. Maybe esok kot kita akan buat video dengan Fatina Imi. So ya. Yeah. Okay, so marilah kita duduk dululah dekat tempat biasa. Sila. Kau nak kiri ke kanan? Kanan ke kiri? Saya mana pun boleh. Awak okey je. Awak okey je? Saya okey je. So hari ni Sudah. Terima kasih. Okay. So hari ni kita akan buat video something special. Something special, iaitu kita akan main teka-teka penutup YouTuber. Kejap, aku nak cas. Aku punya ni aku cakap. Ha. Hai. Saya okey je. Oh, okey. Saya okey je. Okey je ke? Saya okey je. Saya tak okey, insya-Allah. Tak okey. Awak bebas lah, saya okey. Saya okey. Okey. So, kita akan main challenge dia, iaitu teka apa tadi? Penutup YouTuber Malaysia. Yes. Kalau kena denda macam biasa lah. Okay. Kena gelet TikTok lah. Kena Okay. Tapi aku rasa aku dah tahu dah semua. So, tak apa, kita jadi orang. Tak boleh, kita tak boleh sebut bo. Kita boleh sebut pulu-pulu. So, kita kena jadi pulu-pulu, okay? Okay, boleh. ramai suka kau gelap. Kenapa? Kau gelap macam awak. Tak, memang. Memang kau gelap macam tu? Oh. Ya ke? Oh, mari kita buka. Saya dah screen record tadi beberapa YouTuber Malaysia. And kita akan tengoklah nanti video dia aku nak letak mana. Dekat situ. Di bawah je kot. Kita akan letak bawah. So aku kena pendekkan lagi. Sekejap. Okay, kita akan pendekkan dulu. Nanti aku akan letak bawah ni kot. Okay. Saya akan memulakan dengan screen record dulu. Jangan, kau tak boleh tengok. Aku seorang je boleh tengok. Tak boleh. So challenge ni kau je lah teka. Okay. Kau boleh teka eh. Okay. Select eh. Yeah, satu kali. Yeah. Okay. Sebelum kita start, kita kena cakap satu benda. Yang dah... Bukan. Oh, betul lah. Betul. Yang tu lagi satu. Okay, kita cakap dulu yang patut cakap dulu. Okay. So, sebelum kita orang start, korang kena... like video ni. Lepas tu korang kena... Subscribe bagi siapa yang belum subscribe. Yeah. Okay. Jangan dah subscribe. Terima kasih. Okay. Cicik tu wajib tau. Lepas tu kita kena cakap macam ni. Apa yang ayat Jepun tu? Yoaimo tu. Kau cakap Dati Kibi pun cakap Yoaimo. Okay, satu, dua, tiga. Dati Kibi Yoaimo.
tu sebab dah gerak. Kenapa? Madu ke? Tak ada. Tu jangan mana madu. Aku okey. Aku rasa macam boleh kot. So aku akan macam sini sikit. Nanti aku akan letak kat sini. Okey. Okey, screen record dalam 3, 2, 1. Dah screen record. Okey. YouTuber pertama ya. Okay. Are you ready? I'm so ready. Okey, tekan. Suara macam kenal kan? Thank you for watching. Macam kenal mana tu? Itulah. Sekejap. Tu. Okay, tu saja. Dia punya. Sekejap. Siapa tu? Siapa je lagi yang buat... N-R-H-W-Z. Yes. Kau kena buat sound ching ching. Yeah, and I double Zack. Dia tu suka sangat buat wadah guys. Pula kan? Okay, next. Okay, next ah. Ready? Okay. Ini apa ni, Pak? Wait. Sedap. Ada suara apa? Jadi, terima kasih semua TV kita kali ni. Okay, siapa tu? Okay, clue dia. Depan dia A ya, belakang dia I. Akilisi. Akilisi. Cuba ke sebut macam Akilisi. Akilisi. Okay, sama-sama. Satu, dua, tiga. Akilisi. Okay. Senang sangat tu. Senang. Tapi kau kena jadilah pulu-pulu sikit. Okay, kita try. Okay, kita try. Pulu-pulu, Okay, next. Tu, dua. Sampai situ sajalah video akhirnya sekali ni. Siapa dah tengok? Alah, dah tengok. Share, comment, turn on notification. Ting-ting. Itu saja. Bye. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Siapa ni? Okay. Macam handsome lah suara dia. Sekejap. Aku lupa siapa Ting-lululululuti. Macam kenal lah, tapi macam, lupa lah. Macam aku pernah dengar. Tak. Dia tak handsome lah orang dia. Aku dengar suara dia macam dia handsome. Dengar suara dia handsome. Sekejap, siapa Aku... Aduhai. Ni siapa Dia macam yang K-pop sikit tu lah. Siapa nama dia? Aduh, aku lupa. Betul-betul aku lupa. Kejap. Siapa? Dia ni lah. Siapa? Dah, cukup lah. Okay, siapa? Paling handsome? Haikal. Kau tak handsome. Okay. Siapa paling handsome tadi? Akidot. Janganlah puji-puji. So suara tadi ialah Akidot. Wah, banyak betul lah. Lu banyak betul lah. Kita kan pulu-pulu. Kita kan pulu-pulu. Kita saja-saja jadi pulu-pulu kan? Next, okay, next. Nothing impossible. Entahlah, aku lupa. Jadi kita jumpa lagi dalam video yang akan datang. Stay safe, jangan lupa like, jangan lupa subscribe. Siapa tu? And see you again, bye. See you again, bye. Alhamdulillah. Thank you. Rizwan ni nama dia. Nama dia Rizwan dah. Bukan. Dia okay, bagi aku tahu dia. Rambut dia panjang. Aku pernah tengok muka dia. Rambut dia panjang. Rambut dia panjang, mata dia merah. Rambut dia panjang, kuning. Rambut dia kuning. Am apa kan? Bukan am. Bukan. Dia ada AM, mesti ada AM. Sekejap, aku pun tiba-tiba macam terlupa. Kan terlupa nama dia apa-apa. Siapa? Okay. Depan dia A. Ashraf. Okay, bagi clue Ashraf Zami. Ri. Dah? Dah.
Ni bukan pulu-pulu ni. Betul lah, tak pulu-pulu. Nama dia Ara. Gambati Oni-chan. Nama dia Asfahiri. Asfa, betul lupa. Asfahiri. Betul lupa lah. So, satu dah salah. Dah tak dapat ajar. Sejak bila dah dia? Okay, next. Apa-apa pun, korang kalau rasa ni best, korang nak tengok friend Amir tapi agak susah sikit so kita tak tahu apa. So korang boleh komen korang nak challenge apa ke apa-apa lagi. Korang komen best ke tak kali ni. So apa-apa pun jangan lupa untuk subscribe video seperti biasa. Pulu-pulu kan? Ya, pulu-pulu. Bye-bye semua. Bye-bye. Bye. Okay. Oh, panjang pun tak lagu dia. Okay. Siapa tu? Siapa eh? Aku macam... Macam kenal. Macam pernah dengar. Suara ni macam pernah dengar. Tapi ni macam... Aduh, siapa? Siapa? Dia klu. Okey, dia selalu buat prank ah. Prank dia hari-hari ah. Hari-hari prank. Ah. Tak kantoi ya? Tak kantoi. Oh, hari-hari prank. Okey. Apa tu, siapa ya? Nak clue lagi. Tak tahulah aku lagi clue apa. Tak tahu. Okey, apa jawapan dia? Mesti dia huruf daripada depan dia huruf. Dia macam. Okey. Ha. Siapa eh? Dah tahu. Siapa? A-M. Am. Betul. Am Nazhan. Tapi tak apa. Next. Masih kurang kerana menonton dan telah ada barang best-best lagi. Aku akan unboxing dan ada aku test. Jadi kita okay, terima kasih kerana menonton dan selamat darah. Menyanyi-nyanyi. Siapa tu? Dia penyanyi. So dia sedap. Intro dia pun ada. Welcome back to my channel. Macam tu kot. Siapa tu? Tak tahu, teka lah. Siapa kan? Back. Siapa eh? Depan dia eh, huruf apa? B. Bala. Bukan. Bel. Belahan. Kesan jumpa bulu-bulu eh? Bulu-bulu je. Oh, saja. Ingat betul-betul bulu-bulu. Biar tahu. Okay, Belahan. Look back, man. Next. Mau jumpa anak bini, mau apa. Tapi dah jengkek. Sini sedap dia. Oh, kecek kan dia. Oh, you kena blue. Blue. Okay. Alright, Ron. Terima kasih untuk interview anda. Itu je. Boy tak ada, guys. Kalau tak, saya dah tanya boy dah. Suruh boy jujur saya. Tapi suruh apa? Saya akan buat sikit untuk boy. Sebab boy banyak benda saya nak tanya dia. Dia kena jujur dengan saya. So, itu saja, guys. Konten kita pada kali ini. Kita jumpa pada next. Suruh papa. Entar ya, papa. Bye-bye, channel Fifan. Alamak. Dah sebut nama eh? Tak apa. Siapa? Tak payah pulu-pulu sangat. Tak payah. Suruh papa tadi papan. Papan hancur. Papan patah pada muka dia. Papan dia patah. Okey, siapa tu? Suruh papan bawa depan. Suruh papan. Papan. Ali Ipan. Ali. Suruh papan tadi papan Ali Ipan. Okey, next. Ada lagi tak? Ada lagi ke? Oh, dah habis. Okey, kita... Aku tak screen record. Kepala dia. Oh my god. Oh dah. Dah ke? Dah lah. Tak screen record. Kepala hutan. Buat lagi sekali lah ni. Aduh. Tak apa. Kita aku pandai-pandai lah edit. So sampai situ sajalah video akhirnya sekali ni. Yeay. Siapa yang nak tengok jangan lupa like,
subscribe, comment, turn on notification. Ting itu saja. Bye, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mana nak tutup ni? Mana nak tutup ni? Sini, situ. Sini, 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 sini